Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ahmad Norman Bashir bin Nasir, kelas 6 Dinamis dari Sekolah Kebangsaan Bacu. Pada hari ini, saya ingin berkongsi maklumat sains tentang bahan buangan tidak terbiodegradasi. Sebelum itu, mari kita fahami terlebih dahulu maksud bahan buangan. Bahan buangan ialah bahan yang tidak diperlukan lagi dan tidak mahu disimpan. Bahan buangan berasal daripada pelbagai sumber, antaranya kediaman, kilang, gerai makanan, pasar, kenderaan bermotor dan lain-lain. Seterusnya, mari kita lihat perbezaan antara bahan buangan terbiodegradasi dan bahan buangan tidak terbiodegradasi. Bahan buangan terbiodegradasi ialah bahan buangan yang boleh direbutkan oleh mikroorganisma. Contoh, bahan organik seperti sisa makanan dan kertas. Bahan buangan tidak terbiodegradasi ialah bahan buangan yang tidak boleh direbutkan oleh mikroorganisma. Contohnya, kaca, plastik, logam dan sisa toksik. Kita perlu menggunakan bahan buangan tidak terbiodegradasi secara berhemah kerana bahan-bahan ini tidak mereput jika dibuang akan kekal di persekitaran kita dalam jangka masa yang lama. Kesan pembuangan bahan buangan ini yang tidak terancang akan mendatangkan masalah seperti pencemaran udara, pencemaran air, sakit dan penyakit, hujan asid dan banjir kilat, kemusnahan habitat dan kepupusan sesetengah spesies haiwan dan tumbuhan. Seterusnya, mari kita fahami cara-cara pelupusan bahan buangan tidak terbiodegradasi. Bahan buangan ini biasanya dikendalikan oleh pihak berkuasa tempatan. Antara cara-cara bahan buangan dilupuskan ialah, pertama, bahan buangan hendaklah diasingkan mengikut jenis bahan sebelum dibuang. Kedua, bahan buangan dikutip dan dihantar ke pusat pengumpulan sampah. Gunakan bekas khas untuk membuang bahan buangan kimia dan sisa minyak. Ketiga, bahan buangan hendaklah dibungkus dan diikat dengan kemas. Keempat, amalan 3R, Reduce, Reuse, Recycle dapat mengurangkan nonggokan bahan buangan tidak terbiodegradasi. Kelima, menggunakan plastik terbiodegradasi. Dan yang akhir sekali, bahan buangan yang tidak boleh dikiter semula dibakar dalam incinerator. Sisa daripada incinerator dihantar ke tapak pelupusan sampah untuk dilupuskan. Sekian sahaja dari saya. Semoga dapat memberi manfaat untuk kita semua. Sayangilah alam sekitar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.